tidak mungkin. Tomato, rice, sweet potato, oats, strawberry. Saya tak jumpa manis. Tak. So dia ni. You thought? I think so. Okay. You nak bet 50 kalau manis? Tak, tak 50. Ah, tu you dah confident ke? Tak. Ni kamu tak apa. Jalapeno. I love jalapeno. Dua. Oh my God.